السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا من سيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد مسلمين مسلمات سبب pendengar ikim yang dirahmati Allah marilah sama-sama kita rafakkan kesyukuran kadar Allah subhanahu wa ta'ala di atas segala ni'mat kurniaan Allah kepada kita terutamanya ni'mat iman dan islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita. Dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-31 daripada surah Al-A'raf. Allah berfirman: Aku billahi bila Allah Ya bani Adam, kau zinatakum inda kulli masjidin Wa kulu kau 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 anak kau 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 tiap kau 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 atau mengerjakan salat, maka makanlah serta minumlah dan janganlah pula kamu melampau. Sesungguhnya Allah tidak suka akan orang-orang yang melampaui batas. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ayat ini merupakan nida panggilan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada anak Adam buat kali yang ketiga di dalam ayat ini dan ayat-ayat sebelumnya. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menyuruh agar anak Adam menikmati segala nikmat yang Allah berikan iaitu nikmat yang halal dan dengan perhiasan yang Allah Subhanahu wa taala jadikan ia atau takdirkan ia diperolehi oleh manusia dan hendaklah ia dilakukan tanpa tanpa sikap membazir dan melampau lalu Allah berfirman ya bani adam khudhu zinatakum 'inda kulli masjid bermaksud wahai anak adam hendaklah kamu berhias atau memperhiaskan diri kamu dengan sesuatu yang menutup aurat kamu. Dan taklah kamu berhias dengan pakaian yang indah dan cantik setiap kali kamu melakukan salat ataupun kamu mengerjakan tawaf. Dan awaslah, iaitu janganlah sama sekali kamu menunaikan tawaf di Baitillahil Haram dalam keadaan kamu tidak berpakaian ataupun telanjang. Imam Al-Qurtubi rahimahullah menyatakan bahawa kalimah atau frasa ya bani Adam ini ditujukan kepada sekalian manusia. Walaupun yang dimaksudkan dengannya ialah orang yang ber, orang yang mengerjakan tawaf dalam kalangan Arab di Baitillah ataupun di Kaabah secara secara bertelanjang. Maka ia adalah umum merujuk pada setiap masjid atau setiap tempat sujud yang dikerjakan salat padanya. Kerana al-ibratu bi'umumil lafzi la bi khususis sabab pengajaran itu diambil daripada lafaz yang umum dan bukan daripada sebab yang khusus. Ibn Abbas radhiyallahu taala anhu menyatakan bahawa terdapat sebahagian dalam kalangan orang Arab yang menunaikan tawaf di sekitar Kaabah dalam keadaan bertelanjang, lelakinya pada waktu siang dan wanitanya pada waktu malam. Dan mereka mengatakan bahawa kami tidak akan tawaf dalam keadaan berpakaian dengan pakaian yang kami melanggar atau melakukan maksiat pada Allah dengan memakai pakaian itu. Saya ulang lagi sekali. Mereka mengatakan bahawa kami tidak akan menunaikan tawaf dalam pakaian yang kami melanggar perintah Allah atau melakukan maksiat ketika memakainya. Lalu Allah turunkan ayat. Ya Bani Adam khudu zinatakum inda kulli masjid. Kemudian Allah SWT memerintahkan mereka untuk menikmati sesuatu yang baik tanpa sebarang bentuk atau sebarang sikap melampau ataupun membazir. Dengan firmannya, وَكُلُوا وَشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ Bermaksud, dan makanlah kamu daripada makanan-makanan yang baik. Dan minumlah kamu daripada minuman-minuman yang halal. Dan janganlah kamu bersikap melampau. Sama ada pada perhiasan kamu maupun pada makanan atau minuman kamu. Kerana Allah subhanahu wa ta'ala benci terhadap golongan yang melampaui batas. Muslimin muslimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Imam Ibn Katsir mengatakan bahawa berkata setengah sebahagian daripada ulama salaf Allah mengumpulkan perubatan itu pada sebahagian ayat iaitu pada firman-Nya kulu washrabu wa la tusrifu. Bermaksud frasa ini menggambarkan atau membawa pengajaran tentang separuh daripada pengubatan ataupun sebah separuh daripada rawatan atau ubat itu ialah dengan makan dan minum dan mengawal makan dan minum tanpa membazir dan melampaui batas. Imam Bukhari menyatakan bahawa berkata Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma kul ma syi'ta makanlah apa yang kamu mahukan wal basma syi'ta dan pakailah apa yang kamu mahukan selagi kamu tidak dipersalahkan dengan dua perkara iaitu perbuatan melampau dan perbuatan menunjuk-nunjuk atau berbangga diceritakan bahawa para salafus salih dahulu berdiri ber, menunaikan salat di hadapan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dalam keadaan mereka yang paling indah yang paling cantik dikatakan bahawa Al Imam Hasan bin Ali apabila menunaikan salat akan memakai pakaian yang terbaik lalu dikatakan kepadanya wahai cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengapa kamu memakai pakaian yang paling indah maka katanya Inna Allah jamilun yuhibbul jamal fa ana atajammalu li rabbi sungguhnya Allah itu cantik dan sukakan kecantikan dan aku berhias cantik-cantik untuk Tuhanku kerana dialah yang mengatakan khudhu zinatakum 'inda kulli masjid seperti yang kita bacakan dalam ayat ini dikatakan juga bahawa Banu Amir tidak memakan atau ketika mereka melakukan ibadah haji mereka tidak makan melainkan gandum semata-mata dan tidak menyentuh daging maupun lemak semata-mata kerana menunaikan haji. Maka apabila dilihat oleh orang orang Islam yang lain, mereka berkeinginan untuk meniru seperti yang dilakukan oleh Banu Amir. Lalu Allah turunkan ayat, Wakulu kulu washrabu wa la tusrifu." Maka makan dan minumlah tetapi janganlah melampaui batas. Maka ayat ini memberitahu kita dan menunjukkan jalan kepada manusia kepada sesuatu yang membawa kebaikan di dalam kehidupan mereka di dunia dan juga kehidupan mereka di, di akhirat. Apabila ia mengharuskan seseorang Muslim itu untuk menikmati apa sahaja rezeki kurniaan Allah yang baik, yang dihalalkan Allah untuknya. Akan tetapi tanpa sebarang pembaziran maupun sikap melampau dalam melakukannya. Maka kerana itu, adanya sanggahan terhadap golongan yang yang sengaja untuk menindas diri sendiri sengaja menyempitkan sesuatu yang diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala mari kita lihat dalam ayat seterusnya iaitu ayat yang ke-32 daripada surah Al-Araf ini Allah berfirman "A'udhu billahi minasyaitonir rajim qul man harrama zinata allahi allati akhraja li'ibadihi wat tayyibati minar rizq قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون yang bermaksud kata kalau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam siapakah yang berani mengharamkan perhiasan Allah siapakah yang berani mengharamkan perhiasan Allah yang telah dikeluarkannya untuk hamba-hambanya dan demikian juga benda-benda yang baik lagi halal dari rezeki yang dikurniakannya katakanlah semuanya itu ialah nikmat-nikmat untuk orang-orang yang beriman dan juga yang tidak beriman dalam kehidupan dunia nikmat-nikmat itu pula hanya tertentu bagi orang-orang yang beriman sahaja pada hari kiamat demikianlah kami jelaskan ayat-ayat keterangan kami satu persatu bagi orang-orang yang mahu mengetahui muslimin muslimat yang dirahmati Allah Allah menyatakan qul katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada siapa kepada orang yang menunaikan tawaf mengelilingi kaabah dalam keadaan bertelanjang dan orang yang menghalang diri mereka daripada memakan sesuatu yang baik man harramazina tullahi lati akhraja li'ibadi wat rizq daripada mana kamu mengambil hukum yang dengannya kamu mengharamkan ke atas diri kamu sesuatu yang Allah telah halalkan ke atas hamba-hambanya. Maka ini merupakan suatu istifham ingkari. Iaitu untuk menafikan, untuk menindakkan apa yang mereka lakukan. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyanggah dakwaan ataupun menyanggah tindakan mereka itu dengan sanggahan yang terbaik. Lalu Allah berfirman, "Qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah." Kata kala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatmu inilah perhiasan inilah perkara perkara yang baik daripada rezeki yang Allah Taala kurniakan dan ia semua adalah thabitah adalah telah ditetapkan buat orang-orang yang beriman ketika ataupun semasa mereka hidup di dunia bahkan ia juga baik untuk orang-orang lain termasuklah orang musyrikin untuk kehidupan di dunia adapun di akhirat nanti ia adalah Semata-mata untuk orang-orang yang beriman dan tidak akan dikongsi oleh sesiapa pun dalam kalangan mereka yang mensyirikkan Allah, yang menyengutukan Allah dan menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kemudiannya Allah menjelaskan lagi, kadzalika nufassilul ayat liqam yalamun. Ya yang demikian itu yang telah kami jelaskan berupa hukum tadi. Nufassalu al-ayat kami perincikan, kami jelaskan sekalian hukumnya liqaumi ya'lamun ya bagi kaum yang mahu mengetahui iaitu mahu mengetahui tentang apa yang apa apa yang telah Allah perincikan berupa panduan, pedoman dan adab yang tinggi. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Terdapat sebuah hadis riwayat Abi Daud daripada Abi al-Ahwas katanya, saya telah mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berbaju yang kurang baik Maka baginda telah menegur, adakah engkau mempunyai harta? Jawab, saya, ya, ada. Tanya baginda lagi, dari manakah hartamu itu? Jawab, saya, Allah telah mengurniakan saya akan unta, kambing, kuda dan hamba saya. Maka ujar baginda pula, فَإِذَا أَتَاكَ اللَّهُ فَلْيُرِي أَثَرَ نِعْمَتِهِ عَلَيْكَ وَكَرَامَتِهِ لَكَ Jika Allah memberikan kurniaannya kepadamu, maka perlihatkanlah tanda ni'matnya dan kemurahannya kepadamu itu muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Imam Muturmudi pula telah mengatakan daripada Amr bin Shuaib daripada ayahnya daripada datuknya katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala ibadi sesungguhnya Allah suka melihat tanda atau kesan nikmatnya ke atas hamba-Nya maka maksud kedua-dua hadis tersebut ialah jika seseorang itu mendapat nikmat janganlah disimpan sahaja nikmat itu Janganlah disembunyikan sehingga tidak dapat dimanfaatkan. Sebaliknya, hendaklah diperlihatkan dan dipergunakan dengan sebaik-baiknya supaya mendatangkan manfaat untuk dirinya di dunia dan pasti juga di akhirat. Aku lukau lihada wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.